Betul tak? Betul tak? Macam mana bang? Dalam sains, kucing adalah raja. Kita ni kuli. Jadi sebab tu kalau bagi tahu dekat bang, mana ada satu sarkas dalam dunia ni yang ada kucing? Tak pernah ada. Sebab tu pelancong asing ni terutama orang daripada England, Australia, Sweden. Dia kalau tengok sekali tengok, dia tak percaya. No. Nobody can train a cat, dia cakap. Doktor haiwan, abang jumpa doktor haiwan daripada luar negeri berapa banyak. Dia tak percaya. Abang demonstrate sekali, tengah-tengah terus. Kawan, berikan tepukan. Rakyat Malaysia yang pertama di dunia yang boleh train kucing. Okey? Yang boleh train kucing, rakyat Malaysia yang pertama di dunia. Ya. Ada pelancong kata ke abang, kalau abang duduk negara dia, abang boleh kaya. Abang, jom kita pergi, bang. Saya jadi manager abang ke? Ramai nak ikut ni. Betul. Abang pelancong lah banyak, bukan nak megahkan diri. Banyak pelancong, dia dah pergi serata dunia. This is the first time I see this kind of thing. Pertama kali dia tengok. Kalau abang marah, apa perkataan yang abang gunakan? Okey, abang bagi tahu satu rahsia lah. Rahsia. Kalau kita nak bagi arahan dekat kucing, suara mesti kasar. Sama macam anak kan? Takkan kita nak marah anak dia? Jangan. Sampai mati pun dia takkan. Tapi ada orang macam tu lah. Ada orang macam tu sebab tu anak tu tak ikut arahan. Tak boleh. Kalau nak marah, kasar. Kalau kita nak manja, manja. Contoh bang? Contoh macam abang kata dekat. Sit down. Suara abang kasar kan? Tapi kalau abang nak panggil, Gafil. Gafil. Kenapa? Dia tahu suara kasar. Gafil. Tak cukup lembut saya. Gafil. Saya tak benar ni bang. Mata dia tak betul lah saya. Okey bang, apakah rahsia-rahsia, rahsia-rahsia lain lain sikit lah sebelum kita tutup perkara ni? Apa yang yang perlu yang paling menarik yang perlu ada bagi kita sebagai manusia? Kita menghargai sedikit lah tentang haiwan-haiwan ni. Itu sikit lah. Anggap satu sajalah, kita sebagai orang Islam, kita diciptakan oleh Allah, dia pun diciptakan oleh Allah. Cuba kita fikir satu, kenapa Allah ciptakan dia? Tentu ada sebab. Betul tak? Jadi kita sama-sama hidup di dunia ni, dia pun nak makan, kita pun nak makan. Kalau kita bagi dia sedikit makanan, kita takkan rugi apa-apa. Okey, itulah dikatakan Modal Insan dan kembali terkuat ini bersama dengan anda, Modal Insan.